Blue 48. Blue 48. Cut. Blue 43. Blue. Red 32. Red 32. Cut. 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 Half inch. Blue 48. Red 32. Cut, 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 cut. Brown 52. Ready, set, cut. Blue 43, cut. Red 24. Cut. Touchdown. Blue 43. Cut. Ready. Cut. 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 Half. Blue 43. Cut.
48. Blue 48. Blue 43, cut.
24. Touchdown!
24. Red 24. Cut, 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 cut. Blue 43. Cut, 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 cut. Brown 52. Brown 52. Cut, cut, cut. Blue 43. Cut, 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 cut. Blue 48. Blue 48. Cut, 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 cut. Set. Ready. Cut. First down. Red 32. Cut. Blue 48. Blue 48. Cut. First down. Blue 43. Cut. Touchdown. Brown 52. Cut, cut, cut. Blue 48. Blue 48. Cut, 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 cut. Brown 52. Cut. Ready. Blue 48. Cut. Red 32. Cut. Set. Ready. Cut. We'll be right back.
48. Hut. Touchdown. Red, 24. Hut, hut, hut. First down. Brown, 52. Brown, 52. Hut. Red, 32. Red, 32. Hut, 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 hut. Blue, 48. Blue, 48. Hut, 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 hut. Brown, 52. Red, 24. Touchdown. Blue, 48. Cut, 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 cut. No good. Blue, 43. Blue, 43. Cut. Blue, 48. Cut. Cut. Blue, 48. Cut. Blue, 48. Ready, set, cut, cut, cut. Brown, 52. Brown, 52.